Saya hargai keprihatinan awak. Saya suka kalau yang berjuang guna kepintaran. Apa kata awak bina pasukan hebat bersama dengan saya? Saya nak kalahkan Richie. Ini cadangan yang bagus, tapi... Saya tak boleh nak tunggu lama. Buat keputusan Jin! Sekarang. Jangan cederakan Hadi! Kuat! Richie! Buat pertempuran! Saya tak buat apa-apa pun. Apa niat awak? Saya cuma nak rebut Hardy je. Pasukan awak terlalu lemah. Apa? Saya takkan benarkan awak lakukannya. Evolusi pertempuran. T-Rex, bersedia. Mulakan serangan, T-Rex! Mulakan, Gigano! Richie, betul cakap Jin. Dia memang nak suruh saya masuk dalam pasukan dia. Saya tak akan benarkan awak tinggalkan pasukan. Dia nakkan kekuatan dan saya boleh bagi dia kekuatan. Awak boleh ke? Bagi? Hadi akan boleh jadi lebih hebat tanpa kekuatan dari awak. Richie, memang betul. Ia bukan bergantung pada pemberian. Jin, terima kasih atas jemputan awak. Tapi saya tak berminat dengan kekuatan awak. Saya akan jadi lebih hebat dengan usaha sendiri. Sampai sekarang pun masih tak tahu macam mana. Awak rasa awak boleh ke? Hei, Hadi, tunjukkan semangat awak. Jangan takut. Semangat. Rupanya saya yang perlu semangat. Enki, saya yang perlu semangat. Syarat untuk evolusi perlu bersatu dengan dinosaur. Ia kekuatan persefahaman. Dan saya asyik minta Enki je. Enki, minta maaf. Saya akan berusaha. Jadi, kita jadi hebat bersama. Macam mana dia? Takkanlah. Betul tu Hadi, macam nilah. Enki, evolusi pertempuran. Berjayalah! Enki, pergi tolong T-Rex! Rasakan ni, letupan menggegar! Hebat betul lah. Minta maaf lah, tapi... Memang tak berkesan. Itu biasa je. Kekuatan awak semua cuma sampai ke tahap ni je. Hei, Nana. Ini saya. Tapi alat ni sangat bahaya untuk digunakan. Betul tu. Lebih baik awak berlatih dengan kami aja daripada awak guna alat yang bahaya tu. Tapi saya sangat lemah. Biar kami melatih awak. Betul ke? Kuat. Kuat. Richie, awak kena lemah lembut sikit dengan dia. Baiklah. Mode pertempuran. Baiklah. Biar saya tengok semangat pertempuran awak. Saya cuba. Kuat. Thank you.
T-Rex, mula! Teknik larikan diri dia boleh tahan juga. Richie, kalau teruskan macam ni langsung tak bermakna. Saya tahu. Evolusi pertempuran. Semangat pertempuran awak tu. Dia dah bertukar. Baiklah. Bukankah awak nak tunjukkan yang awak mampu nak jaga diri awak sendiri? Awak nak terus larikan diri macam ni ke? Walaupun tak dapat menang, setidak-tidaknya tunjukkan semangat awak. Kalau macam ni, awak ni cuma seorang yang pengecut je. Betul. Saya nak berubah. Baiklah, Velosi. To subscribe. Penny, hati-hati. Bila? Ice Dragon. T-Rex, mulakan. Kua. Mode pertempuran. Teruk ada di langit. Serangan jarak dekat T-Rex takkan berkesan. T-Rex, gunakan serangan bom api. Pertempuran!
berjaya bertukar. Ha? Mesti sebab awak dah lepaskan tekanan tadi. Jadi dah berjaya. Ada peluang. T-Rex, serangan api. Saya jadi lawan pertama awak semua. Evolusi! Tunjukkan hasil latihan khas Brachio. Kita dapat kelebihan dulu. Brachio, seru pancang kayu. Bagus tu. Biar ia rasakan kehebatan kuasa bom tenaga. Jangan kalah. Kita pun lancarkan serangan. Ialah Enki. Awak semua, pertempuran belum tamat lagi lah. Evolusi. Alat gelap. Takkanlah. Weh, mana boleh gunakan alat gelap dalam pertandingan ni? Siapa cakap tak boleh bawa alat gelap untuk bertanding? Saya akan buat apa aja asalkan saya menang. Kalahkan dia. Hati-hati. Enki, awak tak apa-apa? Enki! Alat gelap memang alat yang sangat berbahaya. Papa! Kan bagus kalau Richie boleh kalahkan lawan sebelum ia jadi liar? Bergantung pada saya dan T-Rex, dapatkah saya kalahkan dia? Elok! T-Rex! T-Rex, gunakan serangan berbola api. Teruklah. Laser dia lagi cepat. Tak boleh asyik larikan diri. Richie, perhatikan lawan betul-betul. Kita mesti boleh buat. Jangan panik. Kena cari peluang untuk serang balik. Richie dan T-Rex mesti boleh menang. Berusahalah. Saya ada sokongan dari rakan saya. Mana boleh kalah pada peringkat ini? T-Rex, evolusi pertempuran! Ah!
Alat gelap boleh kuatkan dinosaur tapi buat hilang kawalan juga. Kalau macam ni. Sekarang masanya T-Rex serangan api. Apa yang awak tengah buat? Cepat lawan balik. To subscribe. Pasukan Rizie mendahului sekarang. Tapi apa pula keputusannya selepas ini? Tashira, guna serangan kilat. Oleh sebab prestasi luar biasa Laura, markahnya 2-0. Dapat lebarkan jurang dengan pihak lawan. Huh? Yay! Mereka berdua masih belum sampai lagi. Budak berdua ni, apa yang mereka buat? Dah saya ubah keputusan pertandingan. Mereka tak ada, jadi kita kena bertahan. Betul tu. Walaupun Richie dan Hadi tak ada, saya akan menang pertempuran kali ini. Evolusi pertempuran! Pertempuran tamat. Pemenangnya pasukan Richie. Jadi, pasukan Richie dan pasukan Xiaolong. Pusingan pertama, pertempuran bermula. Mari mulakan. Evolusi. Lepas saya menang pertandingan ini, saya akan belanja awak makan donat. Walaupun saya suka sangat makan donat, tapi saya pasti takkan kalah. Brachio! Brachio, hati-hati! Wah, cantik serangan balas Brachio!
Karno, giliran kita untuk serang. Memang hebat, Brachio. Kena keluarkan serangan terhandal. Evolusi pertempuran. Jangan takut. Gunakan serangan laser. Tentukan kemenangan. Jarum terbang. Lompat. Yeay, dah menang. Hoi, bagus betul. Mudah untuk selesaikan pertempuran. Alat impian terlalu hebat. Mungkin boleh. Kita semua boleh menang macam ni. Saya dah kalah lah. Ya, betul ni. Dinosaur pasukan Richie dapat buat evolusi pertempuran? Walaupun macam tu, kita tak boleh kalah. Saya tahu. Saya akan lawan sedaya upaya. Saya harapkan awak. Pusingan kedua, pertempuran bermula. Bagus, Brachio. Kekuatan pihak lawan memang hebat. Dispino, gunakan cahaya menyala. Brachio! Dispino, jangan bagi ia peluang langsung. Gunakan cahaya menyala sekali lagi. Brachio, gunakan kub ais. Peluang yang baik. Jarum terbang. Demi kemenangan, kena buat macam ni. Velo, evolusi pertempuran. Ya, ya! Macam mana ni? Mesin dinosaur Lia? Jangan risau. Saya takkan bagi dia jadi Lia. Teruskan, Velo. Apa? Itu gas yang gelap. Brachio, balas! Brachio! Siolong. Lepas ni giliran saya. Tak boleh kalah. Pusingan keempat. Pertempuran bermula. Tresera, evolusi pertempuran. Tresera, cepat rapatkan diri sebelum dia lancarkan gasing. Apa?
belakang awak. Kelajuan Trasera hebat, tapi Velo pun boleh tahan. Trasera, sangat pandai berguru. Velo, buat serangan. T-Rex bersedia untuk melawan. Kuat. Mari mulakan. T-Rex! Kenapa dengan Richie itu? Kalau tak bertukar lagi, mesti dia akan kalah. Richie, bukankah awak dah berjanji nak bertarung sepenuh tenaga dengan Xiaolong tadi? Xiaolong, mari kita bertanding dengan sepenuh tenaga untuk hari ini, ya? Tumpukan perhatian untuk bertanding. Kalau terus macam ni, awak akan kalah. Tapi kalau saya menang, Xiaolong tak dapat duit ganjaran untuk rawat adik dia. Sengaja kalah bermaksud awak tak hormat pihak lawan. Tapi... kalau awak buat macam ni, awak tak rasa bersalah kepada T-Rex yang bertempur. Saya dah faham. T-Rex, evolusi pertempuran. Jangan takut, Velo. Gunakan kelebihan kepantasan awak. Teruklah. T-Rex tak nampak apa-apa. Kalau keadaan berterusan, T-Rex akan kalah. Richie, tolonglah. Tolong mengaku kalah. Velo! Betul cakap Hadi. Saya tak boleh hampakan kerja keras T-Rex. T-Rex, semarakkan api awak! Xiaolong, awak pasti sengsara. Biar saya tolong. Tamatkan kesengsaraan awak. T-Rex, serangan api! Pertempuran tamat. Pemenangnya pasukan Richie. Click here to subscribe.